This is Radio Thailand World Service, broadcasting from Bangkok and relayed over transmitters in Bandung, Udantani, Northeastern Thailand, for listeners in Asia and the Pacific, the Middle East and Africa, Europe and America. It is now time for our broadcast in Malaysian. Talent siaran bahasa Malaysia dipancarkan dari Bangkok dan dirilikan melalui transmitter di Bandung Odaun Thani, Timur Laut Talent Siaran ini ditujukan kepada pendengar-pendengar di Asia dan Pasifik, Timur Tengah dan Afrika, Eropah dan Amerika dan di mana saja yang dapat diterima. Seterusnya, ikutilah siaran berita Assalamualaikum anda bersama saya Nadia Abdul Latif. Jabatan Promosi Perdagangan Antarabangsa menunjukkan bahawa Talan mengeksport buah dalam tin menembusi pasaran China. Maklumat dari Duta Komersial Thai di pelbagai negara tarukai peluang untuk mengeksport produk Thai dan melaporkan keputusan secara berterusan. Terbaru laporan daripada pengarah pejabat promosi perdagangan luar negara di Siam negara China ke tren pembangunan industri makanan dalam tin bagi China dan peluang mengeksport makanan dalam tin dari Thailand ke pasaran China untuk menggantikan yang tidak dapat dihasilkan oleh China. Duta Kemesya melaporkan bahawa menurut data yang dikeluarkan oleh Persatuan Industri Makanan dalam Tin Cina tahun 2022, jumlah dan nilai eksport makanan dalam tin beberapa tahun di China mencapai tahap tertinggi. Jumlah eksport makanan dalam tin di China setinggi 3.125 juta tan meningkatkan sebanyak 12% bernilai 6,890 juta dolar Amerika Syarikat. Peningkatan sebanyak 22% dari jumlah makanan dalam tin, buah-buahan dan sayur-sayuran. Ini menyumbang bahagian ekspor terbesar makanan dalam tin dan cendawan tin. Kadar ekspor telah meningkat dengan ketara. Bagi pasaran domestik Cina didapati segelintir pengguna masih prejudis terhadap makanan dalam tin adalah satu sebab mengapa banyak industri tin disukai mengekspor produk ke negara luar. Tetapi dengan permintaan semasa makanan untuk seorang ditambah pula dengan gaya hidup generasi baru yang serba pantas. Akibatnya semakin ramai pengguna muda semakin menerima makanan dalam tin. Makanan dalam tin kini bukan sahaja terhak kepada sayur-sayuran, buah atau daging sahaja. Tetapi ia juga mula tersedia dalam makanan berbungkus yang baru dibuka dan dipanaskan semula. Sedia dimakan seperti makanan yang baru dimasak menyebabkan industri membangunkan makanan dalam tin lebih sempurna dan keselamatan yang lebih ketat. Walau penambahbaikan standard membawa teknologi untuk membantu dalam pengeluaran. Walaupun China adalah pengeluar dan pengeksport makanan dalam tin yang besar, pasaran ekspor utama ialah Amerika Syarikat, Rusia, Jerman dan Jepun. Tetapi beberapa produk makanan dalam tin China masih bergantung kepada import, terutamanya produk buah-buahan dalam tin yang China tidak mempunyai pelbagai pengeluaran, seperti rambutan, longgan dan sawit dalam tin dan lain-lain. Oleh itu, adalah peluang buah dalam tin dari Thailand untuk mengembangkan pasaran ke China. Pada tahun 2022, China mengimport buah tin bernilai 165 juta dolar Amerika Syarikat penurunan sebanyak 15.36%. China mengimport buah dalam tin dari Thailand, nilai tertinggi pada 42 juta dolar Amerika Syarikat, peningkatan sebanyak 8.45%. Menyumbang 25.55% dari semua import diikuti Korea Selatan bernilai 41 juta dolar Amerika Syarikat, Filipina 37 juta dolar Amerika Syarikat, Pihak yang berminat untuk dapat maklumat lanjut boleh hubungi di Jabatan Promosi Perdagangan Antarabangsa Kementerian Perdagangan www.ditp.go.th. Jabatan Perubatan Tradisi dan Alternatif Thai bersama rakan rangkaian telah memutamatkan Expo Herba Kebangsaan kali yang ke-20 di bawah konsep Herba Thai, Kebijaksanaan Thai, Ekonomi Thai, jumlah wang melebihi 240 juta baht, bersedia untuk kehadapan mengkomersialkan herba, mempromosikan produk herba Thai untuk orang Thai menjadi sihat dan mampan. Jabatan Perubatan Tradisi dan Alternatif Thai dan Rakan Kongsi menyertai acara berkonsepkan herba Thai kebijaksanaan Thai ekonomi Thai antara 28 Jun hingga 2 Julai lepas di pusat pameran Impact Mengthong Thani wilayah Nonthaburi. Sepanjang lima hari acara didapati lebih dari 200 orang yang menyertai dalam sistem online dan onsite. Ada perniagaan dengan aliran wang sebanyak 245 juta baht boleh menunjukkan bahawa orang ramai yang beralih untuk memberi perhatian kepada harba thai mengikut polisi operasi di bawah konsep rakyat thai yang sihat ekonomi thai makmur berkesihatan baik untuk memaju ekonomi negara agar perubatan tradisi Thai, perubatan alternatif, herba, kebijaksanaan Thai dan pelancongan kesihatan adalah faktor mendorong yang bertujuan untuk menjadi pusat kesihatan antarabangsa akan membantu mewujudkan pekerjaan Kerjaya menjana pendapatan rakyat, memberi kesan positif terhadap ekonomi negara dan melindungi perubatan tradisi Thai. Herba Thai yang menjadi budaya kebangsaan akan menghasilkan kadar pertumbuhan pasaran herba pada masa hadapan yang didorong dan dinaik taraf dalam tiga bidang, ialah herba Thai, kebijaksanaan Thai dan ekonomi Thai. Aktiviti Padanan Perniagaan Jabatan Perubatan Tradisi dan Alternatif Thai bersama Kementerian Perdagangan didapati sebilangan usahawan Thailand menyertai perniagaan memandangkan lebih daripada 40 orang dan wakil perdagangan dari negara asing 8 syarikat. Menjana pendapatan pemasaran lebih daripada 225 juta baht. Bagi Expo herba kebangsaan kali yang ke-21, yang diadakan pada Julai 2024 boleh mengikuti pergerakan di laman web nethubexpo.dtam.moph.go.th Talan menyampaikan pengalaman berwarna-warni dan menyeronakkan di Plaza de la Rosa del Vent di Barcelona, Spanyol antara 30 Jun hingga 2 Julai lepas setelah mendapat sambutan yang baik pada acara pertama yang diadakan di New York, Amerika Syarikat pada bulan Mei lalu. Acara Amazing Thailand Fest 2023 di Barcelona, Spanyol kali ini pihak pelancongan Thailand bertujuan untuk menyampaikan pengalaman perjalanan yang bermakna melalui Soul Power 5F, yaitu Food, Film, Festival, Fight dan Fashion. Pihak penghadirin acara itu akan dapat merasai pengalaman dalam aktiviti persembahan produk komuniti di Krai menyajikan makanan Thai termasuk pelbagai produk dan perkhidmatan Thai yang selaras dengan populariti di pasaran Spanyol untuk memberi inspirasi dan merangsang keinginan untuk perjalanan orang Sepanyol dan pelancong di kawasan berhampiran boleh membuat keputusan untuk melancong ke Thailand dalam masa terdekat juga merupakan komunikasi untuk mewujudkan imej dan keyakinan positif di kalangan rakan sekutu media dan pelancong tentang kesediaan Thailand menyambut kedatangan pelancong asing Amazing Thailand Fest 2023 mencipta warna dan keseronakan dengan dengan mensimulasikan suasana pameran kuil di Thailand untuk orang Spanyol. Menikmati soft power Thailand dalam pelbagai acara termasuk persembahan Muay Thai oleh Camp Tinju Dayton Gym, persembahan kebudayaan dengan persembahan tarian Thai dari empat arah termasuk persembahan tarian gedang panjang, King Kara. ลากระทบไม้เสงกระโปรฟอนกระโปรดีเกอร์ฮูลูประสมพธันธ์มิวสิกโปร่งลาง oleh panjaragam sakit Nakhon, wilayah Royade, memainkan lagu tradisi Isan, Molam, muzik dari empat arah termasuk muzik antarabangsa kontemporari, aktiviti demonstrasi dan workshop termasuk mencelup kain, mengecat payung, menganyam dan manik DIY serta mempromosikan lokasi penggambaran di Thailand melalui panduan pelancongan dalam talian Uncover Thailand Travel Guide oleh Netflix. Selain dari itu, THC telah menjemput rakan niaga untuk jual makanan, minuman, produk dan perkhidmatan Thai selain paket pelancongan lebih dari 20 gerai. Dijangka sepanjang tiga hari, penganjuran ada lebih daripada 10,000 peserta untuk pasaran pelancong Sepanyol. Dianggap sebagai kumpulan pelancongan berkualiti, juga menghargai perjalanan mampan dan mengambilkan kira kesan terhadap alam sekitar, sama meminat beda rang pelancongan budaya TAT menyasarkan untuk mempromosikan kumpulan pelancong yang berpotensi termasuk pasangan LGBTQ+ dan pasangan berbulan madu dan kumpulan milenium Sejak 1 Januari hingga 26 Jun lepas ada 47258 pelancong dari Sepanyol telah melancong ke Thailand From waste to wow and wealth penyelidik nanoteknologi NSTDA dan University Chulalongkorn tukar sampah daripada industri makanan seperti kulit kerang, nanozarah aragonit, biological kalsium karbonat, dicirikan dengan ketulenan dan kawasan tinggi, kondusif untuk mengubah suai sifar, permukaan untuk menambah kecekapan menyerap kotoran. Juga boleh diperluaskan kepada pembersih span semburan yang selamat. Juga bertindak balas kepada BCG untuk kemampanan dengan proses pengeluaran yang mesra alam tiada penjanaan sisa boleh mengembangkan kapasiti pengeluaran kepada perdagangan Penyelidikan tentang nano zarah aragonit untuk membersihkan kotoran minyak adalah kerjasama antara NSTDA oleh Nanotech University Chulalongkorn oleh Profesor Dr Senong Ekasit dan Dr Lanchakan Amontkitbamrong syarikat Renew Innovation di bawah projek contoh produk bernilai tinggi yang diproses dari kulit kerang yang dibuang dengan pembiayaan daripada Majlis Penyelidikan kebangsaan Thailand untuk membangunkan produk inovatif yang membawa identiti dan sifar unik kalsium karbonat kulit kerang untuk memanfaatkan dalam pelbagai dimensi. Bagi pengembangan komersial Thailand baik dari segi bahan mentah seperti kulit kerang, pasukan penyelidik menyelaraskan dengan komuniti Mukim Lam Yai Wilayah Semut Songkram yang merupakan perusahaan komuniti menghasilkan kupang jeruk, produk otop wilayah dengan sejumlah besar. Penyelidikan tentang Nano Zaroh Aragonik untuk membersihkan minyak menerima dua anugerah pingat emas dan anugerah kos WIIPA daripada Persatuan Harta Intelekt Ciptaan Dunia daripada Pertandingan Ciptaan dan Inovasi Antarabangsa, Expo Ciptaan dan Inovasi antara bangsa China kali yang ke-6 tahun 2023 diadakan antara 15 hingga 17 Jun yang lepas di Shanghai, negara China. Sekian berita hari ini. Saudara sedang ikuti berita dari Radio Thailand. Siaran ini akan diudarakan lagi di gelombang dan waktu yang sama. Hari ini selamat berpisah. Assalamualaikum. That concludes our broadcast in Bahasa, Malaysia. This program can be heard from 1900 to 1915 Bangkok time or 1200 to 1215 GMT.